Kaci. Entah air sumber atau apa itu inka kaci. Matkam kopi kiki tu jam kita. Matkam kopi kiki kena. Dola aku yang malam di kiki dah. Apa air apa sumber itu orang yang ringgit tadi kena kau mana? Anak kisar kau lah urut tu jam kita. Kaci. Hah? Hai nak. Lalu tu. Lalu pe jam berapa kena? Palu ke dua tiga jam. Palu ke tu bandar ada ini. Eh turin dia enak palu ke jam enak. Dindanya uar mana? Palu ke ni uar mana? Itu enak tu. Kaci. Catur pulang tadi kena. Rotes sila. Rotes sila kau lah jangan. Enak tak cina cina pejuma dondo tu. Kumpul jumpa tiga. Hah? En dondo. Cama mandi konjob ke? Kau tu mandi yang cuma, kukur mandi yang cuma. Ina kau sama ente mandi. Kaci. Kumpul jumpa tiga. Nah, mau aja jangan kau. Inta. Mi iya bi kui sari ya masih kurio kau mi ata. Kecil. Pas kui si, das kui si. Entahlah tu mana jauh rom si nado apa ya lah tu mana. Okon pain rom kaji ini tu nak kulir rom kulir nampak. Kulir ini nak ada je tu lah. Okon pain rom kaji tu m kaji noy nangkeca. Okon pa. Tesson pa mana rata ni min pura tesson kau mina tu. Oko na madu na tei be. Jikpani. Jikpani ape to? Oho kaci. Iya. Air den ape jamana ro do dokti ko suting kinaci. Ini. Dokti ko air ape jamana ro suting kin cikage. Katai kinang tei. Bang. Dokti do katai kinang. Dokti yo. Punjabi bintal kan biji-biji kan mau batar batar tei. Punjabi bintal kan. Gamtia. Kaci. Ando iyo koyo entona jamana ke bugi naci na jamana to tege pui sala ayan reo na do ini idi pui sa to la ayan ro cenado nalao entake nalao kaci iya aya do kako iyo cenado pente pente na milang kali dia te kem en kado li dia te ingkan li dia uju ke kada jirin jirin to tiko ingkan aga uju ke ina ko rere iya ko enten kuan ko to ko hat iyo ke te ko rere ke te ko Dudu butuh ya kan orang gamcal. Kaci. Oh, aja. Iya, nah di sana nabu. Nah, ada doen zaman atau coba enak kaci kaki. Coba yang mana? Nada PSK kaki kita nado. Nado nado rong kecil rong kecil. Iya. Dugu ini nak juga otom. Hehehe, betul. Kasih ino kasih ikut. Aja kasih ikut kan kasih imbar pak. Marahnya ada coba tidak lagi. Kami nak kerja yuk nak aku tu plan apa itu? Mar ayah na, ni na pesalah si kakek tu dieng kering tu apa istimewa pun ada cakar nama ni mape ya? Isi ni kerja cakar nama? Jiluku tu kan? Jiluku ayah sabin lekan ni mape, main tu jada alap jada ada. Jam jada yang tu kan ayah tanya. Iya. Na ayah ni nanti, anjay ini rongi cie mar anjay anjay gaya itu. Japun ni kaki isi ni. Aduh. Eh, ni kena angin. Indo, simpo jumpa. Iya. Kenapa simpo bu makua? En, cita-cita dia ke wari ben? Awal ini baru dua ekor buku. Ada tak ekor buku ni? Ekor apa? Ini do. Ekor apa? Ini entah ni. Ini pilih pilih salah. Oh, kau yang tukin pada amtana, nakin? Udah. Cina yang tukin mitam tana? Akin pada ui. Nakin tu kaki nada, akin kaki nada, nanti amkin pada amtana. Akin pada wa. Iya, nak emar nak gume kin emar teh. Iya. Nam, nak udah kin emar cili kem gume tante emar. Gusari. Gosari. Tadi yakin me. Ini nak nak kan gitu dah nak gitu dia. Ni nak ni kan kasih dem. Kita kita. Keren gitu perlu. Kau ni kan tak
Acapi tapi parau kan jika ke saben saben mar kajin pe. Ada kalau parau kena, kundem mereka. Ada kuku, am dem parau kan jika ke. Kam parau kena, ek kilo so kam parau kena ente. Oh. Enta ani bari rem pele ya ne. Cycle kam chalawa da, ne mito cycle da taikina. Bura cycle ko ham cycle ko mte. Kachi. Aben da ben padao kan jika ge. Ali, ali school kundan kele ke nelo acha. Kundi ke nelo achi, hande ke nelo ko elina. Kachi. Ali nila dalin. Ape air sumaya bure buri ko. Nimin dine ate petai kina. Puisa ta kachi ne men da kaper ke ne. Imi ten do. Atoni charori kumania. Atoni charori kete miria ka. 20 puisa. 25 puisa. Gelara ape sikke. Moi sikke turu sikke mte. Enro en. Enro en puisa onang perike undi ke dicine oba na una. Ini nggak nolak ya, Kacih.